Kolonisasi merupakan suatu idea dan usaha secara paksa dalam membentuk satu pemerintahan ke atas sesebuah wilayah atau tanah jajahan atau satu usaha mendapatkan wilayah melalui penalukan. Penyajajahan atau dekolonisasi merupakan keadaan atau proses pembebasan daripada cakaman kuasa penjajah sama ada dari aspek fizikal, mental, pemikiran dan intelektual. Pengaruh Kolonisasi Barat Bermula abad ke-16 dengan zaman renasa di Itali, perubahan pemikiran tradisional ke pemikiran rasional dan liberal. Abad ke-17 pula berlaku revolusi saintifik dan menghasilkan asas saint modern. Zaman penjajahan barat Pada abad ke-18 berlakunya revolusi industri di Britain dan merebak ke Eropah. Kemunculan modernisasi yang berkait dengan ekonomi, teknologi dan pemikiran serta zaman pencerahan yang menekankan kepada rasionaliti dan ilmu abad ke-19 terjadinya revolusi industri kedua yang melahirkan fizik moden komputer dan asas digital aliran utama penjajahan aliran pemikiran barat terdapat dua corak pemikiran iaitu corak lama tanpa kemudahan sains dan teknologi serta corak moden yang mempengaruhi sikap dan pemikiran orang barat yang akhirnya membentuk sikap mereka terhadap alam sekitar setelah berlakunya kemusnahan alam sekitar dua tokoh yang mempengaruhi pemikiran masyarakat iaitu Francis Bacon dan René Descartes pemikiran tokoh falsafah barat Francis Bacon memperkenalkan aliran pemikiran ilmu yang baru Beliau menyatakan bahawa ilmu perlu menghasilkan output yang praktikal Bukan sekadar pengetahuan alam sekitar sahaja Dan Deska memperkenalkan konsep pemikiran yang memisahkan minda dengan jasad Dan menyatakan bahawa alam bersifat neutral iaitu tidak penyawa dan tiada aspek kesatian Kesan pemikiran dualisme Deska Mendorong lahirnya aliran pemikiran sekular iaitu memisahkan agama dari kehidupan mentalistik dan individualistik serta menimbulkan krisis identiti masyarakat. Pikiran dualisme Cartesian telah membawa kepada kemunculan beberapa aliran falsafah baharu yang memberi kesan besar kepada cara manusia memahami diri, alam sekitar dan ilmu pengetahuan. Yang pertama, egoisme. Merujuk kepada sikap yang mengutamakan kepentingan diri sendiri melebihi kepentingan orang lain. Yang kedua, antroposentrisme. Ialah pandangan yang melihat alam semula jadi hanya sebagai alat atau sumber untuk kegunaan manusia. Yang ketiga, Eurocentrisme Ialah kepercayaan bahawa budaya Eropah adalah lebih unggul dan dominan berbanding budaya lain Dan yang terakhir, Epistemicide bermaksud pemusnahan atau penghapusan ilmu pengetahuan yang berasal daripada tradisi bukan barat. Terdapat lima cara penyahjajaan iaitu yang pertama jati diri. Usaha penyahjajaan dilaksanakan dengan memperkukuhkan penggunaan bahasa kebangsaan dalam kehidupan seharian sebagai asas pembentukan identiti nasional. Yang kedua, insan ekologikal. Kehidupan harian perlu dijalani dengan menyatukan alam sekitar serta memupuk kesedaran ekologi dalam setiap aspek kehidupan bagi membina hubungan harmoni antara manusia dan alam. Yang ketiga, agama versus sekularisme. Penyahjajahan dapat memulihkan peranan agama dalam membentuk nilai dan etika masyarakat agar selari dengan budaya tempatan dan tidak tunduk sepenuhnya kepada fahaman sekular. Yang keempat, Watan. Semangat nasionalisme disemai melalui ke kempen cintakan negara dan sambutan Hari Kemerdekaan sebagai penghargaan terhadap sejarah perjuangan kemerdekaan dan usaha mempertahankan kedaulatan tanah air. Yang kelima, kearifan tempatan. Ilmu tempatan seperti adat perubatan tradisional dan struktur sosial perlu diketengahkan kerana ia merupakan sumber kekuatan, kebijaksanaan dan identiti masyarakat yang berharga. Terdapat dua elemen falsafah baharu iaitu yang pertama, falsafah aspek ketuhanan. Berasaskan prinsip Rukun Negara iaitu kepercayaan kepada Tuhan, falsafah ini menekankan keseimbangan hubungan antara Tuhan, manusia dan alam. Yang kedua, falsafah sejahtera. Menggabungkan falsafah pendidikan kebangsaan dan rukun negara dengan fokus kepada keseimbangan serta keharmonian antara individu dan masyarakat.